Mula eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabi ajmain. Ahlan wa sahlan, selamat datang tuan-tuan dan puan semua ke Teratak Zaaba. Teratak Zaaba ni adalah rumah kelahiran pendeta Zaaba. Jadi saya muliakan, yang saya hormati, yang bahagia Datuk Zaharul Hakim selaku pengurusi Surau KKR serta semua sekalilah. Saya difahamkan jemaah-jemaah daripada Surau Kementerian Kerja Raya dan juga yang datang bersama dengan ahli keluarga. InsyaAllah sebelum kita bergerak lebih jauh tentang penerangan mengenai Teratak Zaaba ni, jadi saya dan juga tentang sumbangan dan ketokohan pendeta Zaaba, jadi saya kenalkan diri dahulu lah. Saya Muhammad Hanafi bin Jamaluddin, secara hakiki bertugas di Majlis Belia Malaysia. Majlis Belia Malaysia selaku fellow penyelidik dan juga banyak terlibat dengan pelbagai pertubuhan NGO dan juga wacana-wacana yang dianjurkan oleh pelbagai institusi ataupun pelbagai organisasi. Baik, seterusnya saya kira mungkin kita punya konvoi ilmiah hari ini adalah lanjutan sebenarnya daripada relah yang kita adakan sebelum ni, anjuran Surau Kementerian Kerja Raya, iaitu tentang jejak tokoh, iaitu tentang jejak Hamka. Kerana pendeta Zaaba ni adalah, kalau Buya Hamka di Indonesia sebagai seorang tokoh yang dikenal sebagai tokoh pembaharuan dan pemulihan agama, di Malaysia ni Zaaba adalah dalam kelompok yang sama lah. Dan mereka ni saling memberikan penghargaan sama mereka. Jadi kalau menurut Profesor Dr. Khairuddin Ali Junaid, dia kata di alam Melayu ni ada 3 orang saja tokoh besar yang pernah dilahirkan. Pertama adalah Buya Hamka, kedua Pendeta Zaaba, dan ketiga Dr. Wahidin Hilmi. Itu kalau menurut beliau lah. Jadi kita berada di Teratak Zaaba ni, rumah kelahiran beliau. Walaupun rumah kelahiran beliau ni secara spesifiknya bukan dekat sini, tapi dekat dalam sikit, dalam 10 meter ke belakang ni. Tapi betul di kampung beliau ni, iaitu kampung Bukit Kedas. Beliau dilahirkan pada tahun 1895 dan meninggal dunia pada tahun 1973. Baik, apa signifikan Zaaba ni? Yang kenapa kita datang dan kenapa kita patut memberikan perhatian dan memberikan penghargaan kepada beliau ni selayaknya, kerana saya suka bawakan beberapa penghargaan yang diberikan oleh para tokoh. Antaranya adalah pada tahun 1929, Syekhul Islam Tuan Qadi Besar Kedah, iaitu Tuan Haji Wan Muhammad Wan Siddiq. Beliau menyebutkan bahawa Zaaba ni sebagai apa? Ar-Rijal Zaman, manusia, a man of his year, manusia yang boleh disebut sebagai apa? Manusia yang terpenting pada zamannya, Ar-Rijal Zaman. Kemudiannya Hamka sendiri dalam buku Sumbangsih mengenai pendeta Zaaba, beliau sebutkan bahawa derma terbesar yang diberikan oleh Islam kepada kebudayaan Melayu adalah Zaaba. Dia kata Zaaba adalah derma terbesar yang pernah diberikan oleh Islam kepada kebudayaan Melayu. Jadi Buya Hamka ni memang dalam membuatkan deskripsi memang hebatlah. Dalam memberikan deskripsi, dia pernah memberikan penghargaan kepada Agus Salim, iaitu seorang tokoh dan mantan menteri luar Indonesia. Dia menyebutkan bahawa Agus Salim ni adalah anugerah Tuhan untuk 100 tahun. Kemudian dia memberikan penghargaan kepada, dia memberikan deskripsi ni hebat. Jadi ketika dia memberikan deskripsi kepada Zaaba, dia kata Zaaba adalah derma terbesar yang diberikan oleh Islam kepada kesusasteraan Melayu. Sebab Zaaba ni memang terkenal sebagai tokoh yang membangunkan bidang bahasa Melayu dan juga bidang sastera Melayu. Baik, yang antara lain adalah disebut oleh Hamdan Hasan dalam buku Falsafah Takdir, ataupun buku Falsafah Takdir ni sebenarnya adalah daripada karangan beliau, Umbi Kemajuan. Buku ni dikarang tahun 1932, diharamkan oleh Mufti Perak kerana dikatakan membawa fahaman yang cenderung kepada Mu'tazilah, kerana fahaman yang nampaknya mengutamakan akal di atas nakal, kepada nakal. Tapi tak apalah, bukan itu yang kita nak bincangkan. Cuma Hamdan Hasan sebutkan bahawa Zaaba adalah pemimpin ulama pembaharuan pertama-tamanya yang keluar daripada
sistem pendidikan Inggeris. Sebelum tu kita tengok Syekh Tahir Jalaluddin, Syed Sheikh Al-Hadi, Syekh Salim Al-Kalini, kemudiannya Abbas Taha, Haji Abbas Taha. Mereka ni adalah pemimpin ulama yang memberikan saham kepada pemulihan agama, tapi kebanyakan datang daripada sistem aliran turas ataupun aliran pendidikan Islam. Zaaba adalah salah satunya yang pertama yang menerima pendidikan daripada St. Paul Institution, tetapi mengisytiharkan bahawa beliau berlayar dalam bahtera kaum muda, menunjukkan bahawa ketika itu satu signal yang jelas bahawa rationalism, scientificism, empiricalism, iaitu faham pendidikan ataupun sains dalam barat tu tidak bertentangan dengan agama. Sebelum tu kan masyarakat ataupun kaum sarjana kita letakkan dua, satu Islam, satu sains barat, kemudian yang komunis, tidak ada apa yang boleh disatukan. Baik, Zaaba ni kalau kita secara umum je lah, mungkin ramai di kalangan kita kenal peneliti Zaaba ni sebagai seorang ahli bahasa kerana jasa besar beliau membangunkan ilmu bahasa Melayu, pelita bahasa Melayu, ilmu mengarang Melayu dan sebagainya. Sedangkan kalau kita baca latar belakang pendidikan beliau, Zaaba ni tak pernah terlatih secara formal dalam bidang bahasa. Bahkan beliau menerima gelaran dan ijazah sarjana muda dalam bidang falsafah Nasrani. Jadi satu bidang yang sangat-sangat berbeza lah dengan bidang bahasa. Tapi kenapa beliau begitu besar jasa dan sumbangannya dalam bidang bahasa? Kerana kesedaran bahawa dia kata orang Melayu tidak boleh merdeka. Dia tak terima masa tu ketika gerakan kemerdekaan nak merebut kemerdekaan daripada British. Dia kata orang Melayu masih belum mampu merdeka. Selagi mana apa? Selagi tidak dibangunkan bahasa dan sistem persuratan mereka. Sebab kalau orang Melayu merdeka pun, kita tak ada lagi sistem bahasa kita yang dapat mengungkapkan ilmu-ilmu moden seperti ilmu perundangan, ilmu ekonomi, ilmu pentadbiran dan sebagainya. Jadi dia kata susah untuk orang Melayu maju dan merdeka dengan sebenar dengan hakikinya lah. Jadi beliau mengambil tugas berkenaan masuk dan membangunkan satu disiplin bahasa Melayu yang menurut Profesor Emeritus Dr. Asmah Haji Omar dan juga Profesor Emeritus Dr. Nik Safiah Karim, dia kata tata bahasa Zaaba sehinggalah tahun 2000 dan tahun 90-an masih belum dicabar. Menunjukkan bahawa Zaaba tak terlatih dalam bidang linguistik secara formal, tapi mengambil kerja berat membaca, menelaah, menyediakan satu disiplin ilmu bahasa Melayu yang kita sebut sebagai sekarang ni mungkin bahasa Arab hebat dengan nahwu, saraf, i'rab dan sebagainya. Bahasa Melayu tak ada masa tu. Bahasa Melayu mungkin hanya boleh bercakap secara tradisional. Secara tradisional di pondok-pondok, tak mampu untuk mengungkapkan ilmu moden. Tapi beliau yang bertanggungjawab membangunkan satu sistem nahwu bahasa Melayu moden. Contoh dulu kenapa ejaan, contoh sebutan buluh. Dulu kan buluh. Kenapa ejaannya B-U-L-O-H? Sekarang ni B-U-L-U-H. Buluh. Dan sebagainya lah. Itu sebab kebanyakannya dibangunkan oleh pendeta Zaaba dan barulah disambung oleh ulama-ulama kemudian. Baik, itu satu jasa besar beliau dalam bidang bahasa. Satu lagi yang mungkin dan saya percaya ramai daripada kalangan kita yang mungkin belum sampai lagi pengetahuan ataupun kesedaran itu kepada beliau, kepada kita adalah sumbangan besar beliau dalam bidang falsafah dan teologi. Tak ramai orang berikan perhatian sebab kita pun tak ada nak membanding-bandingkan kenapa orang tak bagi perhatian dan sebagainya. Kita anggap bahawa pertamanya Zaaba ketika dia mula mengarang tahun 1916. Dia lahir 1895, 1915 baru umur 20, 1916 umurnya 21 tahun. Tajuk karangan dia adalah Temasya Mandi Safar di Pantai Keling masa tu. Di Tanjung Keling, bukan Pantai Keling. Jadi dia kritik tentang itu. Jadi tahun 1932 beliau mula karang buku Umbi Kemajuan yang sekarang ni dalam terbitan Dewan Bahasa disebut sebagai Falsafah Takdir. Antara kritikan beliau, dia kata orang Melayu pada waktu itu yang ketinggalan dalam kemunduran, kejatuhan dan sebagainya, antara sebabnya disebut oleh Datuk Seri Fadil sebagai apa? Sebagai yang Zaaba kritik itu adalah pendangkalan etikat. Antaranya adalah kepercayaan bahawa orang Melayu waktu itu punya kepercayaan rezeki secupak tak jadi segantang. Kemudian nasib nak miskin, tentulah miskin. Bolehkah takdir menyalahi takdir? Jadi dia kata bahawa kemiskinan, kejatuhan yang
mereka alami hari ini disebabkan oleh takdir Tuhan semata. Yang ini yang Zaaba cuba murnikan dan cuba untuk bagi pandangan yang saya kira waktu tu tak ramailah yang berani masuk campur. Bahkan dalam buku Asuhan Budi Menurut Islam, dia kata apa? Saya masuk campur dalam kawasan ini bukanlah kerana saya seorang ahli agama ataupun orang yang disebut sebagai kaum ulama, tapi sengaja saya memulakan dahulu dan dengan harapan mudah-mudahan ianya akan dilanjutkan oleh mereka yang lebih ahli untuk membuat yang lebih baik daripadanya. Sebab dia kata waktu tu dia rasa dan dia percaya bahawa kemunduran, kejatuhan, ketinggalan kaum muslimin disebabkan oleh masalah mereka dalam memberikan tafsiran terhadap agama. Antaranya ialah tentang ikhtiar, tentang qada dan qadar dan sebagainya. Dan banyak kaum-kaum sarjana Melayu yang memberikan kritikan terhadap kejatuhan orang Melayu. Mereka boleh kritik, contoh Abdullah Munshi, disebut bahawa orang Melayu malas, tapi dia tak mendatangkan jalan keluar. Tapi Zaaba dengan terang-terang dia mengatakan dalam bukunya, dalam karangan beliau tahun 1917, umur baru 22 tahun. 22 tahun, kalau saya rasa sekarang ni kalau ada yang kritikal memang kira tahap raya lah kan. Betul-betul sangat-sangat spesies yang hampir pupus lah kalau ada orang yang umur 20 tahun tapi sangat kritisis terhadap nasib umat. Dia kata apa? Saya tidak percaya nasib kaum muslimin di seluruh dunia dapat dipulihkan selagi mana mereka menceraikan pendidikan agama pada satu pihaknya dan pendidikan sains pada satu pihaknya dengan tidak mempercantumkan kedua-duanya seberapa dapatnya dan seberapa dalamnya. Ini yang disebut sebagai holistic education. Kan zaman tu kan orang yang mengaji pondok insyaAllah akan keluar jadi tuan guru, akan jadi ustaz. Orang yang mengaji sains akan keluar jadi saintis. Dan orang yang mengaji pondok menurut orang yang mengaji agama dengan orang yang mengaji sains ni berseberangan. Sehingga kan Bediun Zaman Said Nursi sebutkan, dia kata pendidikan sains akan menyelamatkan orang agama daripada mati taksub, dan pendidikan agama akan menyelamatkan orang sains daripada mati kufur. Sebab dalam sains waktu tu tak dia disentuh tentang Tuhan, tentang ni. Sebab ilmu sekular dipisah-pisahkan, dipetak-petakkan. Manakala orang agama yang mengaji agama mungkin akan menjadikan mereka taksub. Mereka menganggap bahawa mereka lah ahli syurga, holier than thou, lebih mulia daripada yang lain dan sebagainya. Jadi itulah yang Zaaba gagaskan. Dia kata tidak mungkin dapat dipulihkan nasib kaum muslimin di seluruh dunia ni selagi mana mereka menceraikan. Sebab waktu tu kan pondok-pondok, kemudian yang belajar sains sekolah barat, yang sekolah barat akan jadi seorang yang western, berfikiran ala-ala barat, tak percaya kepada turos, tak percaya kepada nakal, ataupun kalau percaya pun dengan kepercayaan yang ikut-ikut taklid. Jadi Zaaba lah yang saya punya pandangan, yang bertanggungjawab, yang memberikan pandangan untuk menyatukan tu. Kemudian dia kata apa? Dia kata saya tak percaya juga nasib kaum muslimin akan boleh dibela selagi mana mereka tidak memberatkan pelajaran. Sebab waktu tu kan perempuan tak boleh masuk sekolah. Yang lelaki pun kalau masuk pun sekolah pondok. Masuk sekolah British seperti beliau dianggap sebagai apa? Dibimbangi akan tergelincir akidahnya. Sampaikan Zaaba dia buat keputusan untuk masuk St. Paul Institution. Ayah dia putuskan hubungan 2 tahun. Ketika masa tu dia dapat keputusan baik. Beliau adalah anak Melayu Negeri 9 pertama yang mendapat kelulusan cemerlang dalam peperiksaan senior Cambridge. Waktu tu peperiksaan tu yang boleh melayakkan untuk masuk sama ada Maktab Perguruan Melayu yang ada masa tu adalah MPSI, satu lagi ialah Sekolah Adalan Inggeris. Dan ketika itu dia memohon untuk masuk sekolah Inggeris dan ayah dia telah pun membuat keputusan putuskan hubungan 2 tahun. Dia kata sedih masa dia tulis buku tulisan Adnan Awang, petikan surat-surat daripada ayah Zaaba kepada Zaaba. Dia kata ketika ayah anda mendengar akan perkhabaran bahawa anak anda nak masuk Sekolah Adalan Inggeris, dia kata hancur luluh hatinya. Seolah-olah anak anda dia akan berpisah agama dengan dia. Tapi dia pesan, dia kata apa? Janganlah anak anda percaya kepada orang yang mentuhan tiga, yang apa, yang percaya kepada Tuhan tiga dan sebagainya. Dan saya kira Zaaba kerana asas agama yang agak baik, sebab dia mengaji pondok di Negeri Sembilan ni tuan-tuan, yang paling ramai melahirkan ulama, mufti-mufti, bukan Kuala Pilah, bukan Rembau, bukan ni, daripada daerah Linggi. Dan ayah Zaaba ni Ahmad bin Yusof ni adalah daripada keturunan Bugis Linggi, manakala ibu beliau daripada keturunan Minangkabau, daripada suku Tanah Datar di sini. Jadi Zaaba ketika kecil, ketika dah ada sekolah Melayu Batu Kikir mula dibuka 1907, dia hanya sempat belajar kat situ hanya beberapa bulan saja. Ayah dihantar dia ke Pondok Linggi
untuk belajar agama. Dan di sana dah ada belajar pondok dengan tuan-tuan guru, termasuklah mantan-mantan mufti kerajaan Negeri Sembilan yang lahir di sana, dan juga dengan bapa-bapa saudaranya. Dan sehingga sekaranglah Zaaba diberikan anugerah seperti pendeta. Pendeta ni dalam sejarah Melayu hanya ada dua orang sahaja yang pernah ada anugerah pendeta. Pertama adalah Zaaba, kedua adalah pendeta Profesor Emeritus Datuk Dr. Ismail Hussein, ketua satu Gapena hampir 30-40 tahun, Gabungan Penulis Nasional. Dan Zaaba menerimanya pada tahun 1956 dalam satu kongres bahasa dan persulatan di JB pada waktu itu. Jadi yang saya sebutkan tadi, yang disebut oleh Tuan Syekh Wan Sulaiman ni, bahawa Zaaba sebagai ar-rijal zaman, pemuda paling bersinar pada zaman itu, apa alasannya? Kita nak tanya tentang apa alasannya, apa dia punya hujahnya. Saya memang mengkaji Zaaba lah ketika zaman ketika ambil master. Jadi ketika membuat kajian tu, saya punya pandangan Zaaba antara yang pertama dan terawal yang memula mengintegrasikan ilmu turas dan ilmu kontemporari, ilmu usul dan ilmu akli. Jadi beliaulah yang mula sekali keluar daripada pendidikan Inggeris atau pendidikan rasional saintifik barat, dan dalam masa yang sama tetap juga mempertahankan warisan turas yang beliau pelajari ketika zaman pengajian-pengajian pondoknya dahulu. Baik, bagaimana hubungan Zaaba dengan tokoh-tokoh pembaharuan? Kalau kita sepanjang masa rehlah kita dekat sebelum ni dekat Sumatera Barat, kita ada kenal beberapa nama seperti Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, merupakan Imam Besar Masjid Haram. Sepupu beliau lah Syekh Tauhid Jalaluddin. Syekh Tauhid Jalaluddin ni adalah pengasas bersama dengan Said Syekh Al-Hadi Majalah Al-Imam. Al-Imam 1906 hingga 1908 diterbitkan di Singapura. Kenapa terbit di Singapura? Sebab Singapura, Melaka, Pulau Pinang, negeri-negeri yang tidak ada raja. Jadi penyebaran fahaman-fahaman pemunian agama ni boleh berleluasa di sana. Tapi kalau kepada negeri-negeri yang ada raja dan sultan, kebanyakannya ulama-ulama konservatif ni akan menggunakan peranan istana untuk menghalang fahaman penularan, fahaman-fahaman pembaharuan ni. Jadi Zaaba ketika belajar di Johor Bahru, Syed Syekh Al-Hadi ni pernah menjadi mufti di ataupun pernah menjadi guru di Johor, dia berkenalan dengan Syekh Tahir ni. Dan Syekh Tahir ni pula adalah anak murid langsung kepada Syekh Muhammad Abdul. Jadi Zaaba daripada sana dah dia mula mengambil dan mula bersentuhan dengan fahaman pembaharuan ni. Dan beliau ni banyak membaca pula karangan-karangan bahasa Inggeris daripada majalah The Like Lahore, Pakistan, dan majalah Islamic Review daripada London, United Kingdom, kerana kemampuan dia dalam bahasa Inggeris yang sangat hebat. Zaaba ni penguasaan bahasa Inggeris dia ramai orang puji, termasuklah tokoh sarjana kontemporari. Kemampuan dia memahami falsafah barat dengan bahasa pengantar bahasa Inggeris, sebab beliau belajar di sekolah Inggeris, aliran Inggeris, dan memiliki asas bahasa Arab yang baik. Itu sebab dia berani tulis tu buku falsafah takdir tu. Dia membahaskan tentang makna etikot qadar dan qadar dan sebagainya. Saya rasa kalau orang yang tak memiliki keahlian dalam bahasa pun mungkin tak mungkin untuk dapat sedalam itu. Jadi saya ringkaskan, beliau meninggal dunia tahun 1973 dan karangan-karangan beliau tak banyak, sekitar belasan saja. Yang paling banyak ialah tentang bahasa Melayu, juga tentang catatan pengembaraan, travelogue, dan juga tentang agama. Jadi sekarang ni banyak diterbitkan karangan beliau oleh DBP, antaranya adalah himpunan rencana-rencana pendek dalam majalah Kalam yang dinamakan sebagai Mencapai Keluhuran Budi, Mencapai Ketinggian Dunia Akhirat, Perangai Bergantung Kepada Diri Sendiri, Asuhan Budi Menurut Islam, dan sebagainya lain. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan datang ke sini ambil semangat daripada Pendeta Zaaba sebagai seorang yang saya boleh namakan sebagai supernova. Supernova ni dalam kajian astrologi adalah bintang yang paling bersinar. Ada ramai tokoh lain kita pun akui seperti Burhanuddin Hilmi, Tok Kenali, Syekh Ahmad Al-Fatani, Daud Al-Fatani dan sebagainya. Tapi mungkin kerana kealiman dan kefakihan mereka tu dalam bidang satu bidang sahaja, ataupun dalam bidang turas sahaja. Dan ketika itu memang tak jarang kita temui
kaum sarjana yang dapat menggandingkan kedua-duanya dan memberikan tafsiran yang apa, tafsiran yang saya rasa progresif untuk meletakkan bahawa kaum muslimin, umat Islam tak boleh ketinggalan dan tak boleh hanya menyerahkan nasib kepada takdir semata-mata waktu itu. Sebab memang kejatuhan kaum muslimin ini memang sangat luar biasa. Dr. Alino disebutkan selepas abad ke-13, tokoh terakhir yang dilahirkan Ibn Khaldun. Selepas daripada itu, dia kata umat Islam tidur dan berhenti berfikir. Sehinggalah mereka mula mengeliat balik ketika mana Jamaluddin Al-Afghani Muhammad Abdul bangun di Mesir. Kemudian disambung oleh Syed Tahir, Ahmad Al-Said Syed Al-Hadi dan juga Pendeta Zaaba dan sebagainya di Malaysia dan juga di alam Melayu ni. Buya Hamka yang bangunkan Muhammadiyah, Syed Ahmad Dahlan dan sebagainya. Jadi itu sajalah yang boleh saya sampaikan untuk pertemuan ringkas ni. Kalau ada sesi nak tanya ke, silakan. Ada soalan? Kalau tak ada soalan, ada jawapan ke? Nama Zaaba? Maza, Uzar, siapa lagi? Duka, Dato' Ustaz Kazim Ilyas. Kebanyakannya mengambil sunnah akronim, saya rasa. Kebanyakan tokoh-tokoh. Zaaba lah Zainal Abidin bin Ahmad. Hamka Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Kemudiannya Mazhar Muhammad Asri Zainal Abidin. Uzar Ustaz Zahiruddin Abdul Rahman. Duka tu Dato' Ustaz Kazim Ilyas. Jadi Zaaba ni adalah kependekan daripada Zainal Abidin bin Ahmad. Dan yang lebih masyur adalah Zaaba. Banyak digunakan nama lain. Digunakan nama Patriot. Digunakan nama. Nama-nama tu antara lain adalah ketika dia berbeza pandangan dan berdebat dalam karangan, dia akan menggunakan nama-nama samaran lain. Jadi saya pun dah lama tak rujuk, tapi antara yang saya ingat adalah dia menggunakan nama Patriot. Kemudian ada digunakan nama, tak ingat saya. Tapi banyaklah nama-nama samaran yang beliau gunakan sebagai seorang pengarang itu. Baik, ada orang kata bahawa Zaaba, saya tambah sikit sebab baru teringat, Zaaba ni sebagai kaum modernis dan juga adalah pro-barat. Memang ada disebutkan tu, dalam satu tulisan dia sebut dengan jelas bahawa dia kata British itulah tentera-tentera Tuhan, tentera-tentera Allah. Kalau tidaklah kerana kedatangan British, tentulah orang Melayu ni akan dilulur masuk ke dalam hutan belantara dan hidup di mana orang-orang kaum penumpang negeri Cina yang dah menguasai bandar-bandar pelabuhannya. Dan dia kata Inggeris itulah telah menyedarkan bahawa mereka patut bangkit untuk memberikan apa, kemerdekaan dan juga mentadbir tanah air mereka sendiri. Zaaba memang, bahkan Zaaba saya berani katakan antara yang terawal mengkritik feudalism ataupun institusi raja, dan juga feudalism in the state of mind. Bukan semata-mata feudalism yang tengkolok keris itu saja yang dikritik ataupun raja-raja, tapi juga pemikiran yang dogmatik. Jadi antaranya beliau sebut dalam karangannya itu, dia kata orang besar-besar patut-patut duduk bersenang-senang hati mereka dalam istana, dalam mahligai nikmat sentosa. Tidak datang hati mereka, rasa hati mereka melihat kaum-kaum pribumi tinggal di belakang-belakang saf-saf kaum penumpang negeri. Dia kata orang besar-besar patut-patut. Sedangkan ketika itu, raja-raja kita, sultan-sultan kita pernah memberikan apa nama, dukungan kepada British bagi menghadapi Perang Dunia Pertama. Dan jasa bakti sultan-sultan tanah air ni, British balas dengan memberikan piala HMS Malaya. Itulah sejarah piala Malaysia. Piala HMS Malaya ni adalah pemberian British kerana sultan telah membantu. Ketika tu British teruk kalah dalam Perang Dunia Pertama, jadi sultan-sultan ni bantu. Dan Zaaba kata mereka ada kemampuan untuk membantu British, tapi tidak akan rasa mereka nak bangunkan madrasah, pusat-pusat pendidikan, pusat-pusat lainnya untuk membawa keluar masyarakat pribumi daripada kejatuhan, kehinaan dan kepapaan dan sebagainya. Sehinggalah Sultan Kelantan bangunkan Mahat Muhammadi. Dia tulis dalam bukunya, dia kata walaupun bukanlah kami daripada kaum bumi negeri berkenaan, tetapi kerana bila mendengarkan perkhabaran tu, dia rasa terlunas hutang bangsa. Dan dia sangat-sangat mendukung dan menyokong usaha Sultan Kelantan bangunkan Mahat Muhammadi waktu tu. Jadi beliau ni memang, saya kira sebagai seorang yang pertamanya berjiwa patriotik lah, sebab dia tak boleh melihat anak-anak pribumi tertinggal sebagainya. Dan beliau mengambil
pendidikan Inggeris tu sebagai alat sahaja. Alat untuk dia mencapai matlamat, pengisnahan dan pemunian, dan juga buat keluar masyarakat daripada hanya melihat takdir ataupun kehidupan ni sebagai takdir, ataupun hanya melihat kehidupan ni secara pasif. Hanya melihat mungkin kehidupan akhirat yang apa menjadi tujuan, tapi dalam masa yang sama mengabaikan tentang kehidupan dunia. Jadi memang Zaaba ni ada banyak orang-orang yang ataupun ulama konservatif yang tak sukalah, sebab dia berkata Zaaba ni cenderung kepada modernis dan konservatif. Wallahualam lah, saya soal tu saya serahkan kepada mereka yang lebih ahli. Tapi soal jasa besar dia kepada, paling tidak pun menjentik untuk kita berfikir tentang kaum muslimin yang tertinggal dalam kemunduran ni. Tak boleh ada alat lain untuk mereka keluar kecuali dengan pengetahuan. Disebutkan dalam bukunya, majalah Guru, dia kata hidup manusia dua pihaknya, satu di dunia badan busuknya, satu akhirat tujuan rohnya, wajiblah ilmu bagi kedua-duanya. Kedua-dua pihak kehidupan, satu pihak tubuh kasar kita, kenakan ilmu juga untuk mencapai kemakmuran di dunia. Satu lagi pihak roh, tujuan roh kita, wajiblah ilmu bagi kedua-duanya. Dan sabit dengan hadis Nabi yang menyebutkan tentang siapa nak berjaya di dunia harus dengan ilmu, di akhirat dengan ilmu, dan kedua-duanya harus dengan ilmu pengetahuan. Jadi Zaaba punya intellectual eagerness tu, kesungguhan intellectual tu memang sangat tinggi lah. Itu di sebenarnya disokong dan juga dijelaskan ketika beliau kecil. Mak dia duduk dekat dapur, mak dia tengok dia main-main kat belakang, dekat apa nama, pokok pisang. Dia tulis dekat pokok pisang tu, kan pokok pisang ni ada yang warna putih tu kan, tulis. Jadi keinginan dia kepada ilmu pengetahuan ni ayah dia nampak. Dan ayah dia ketika tu beli papan hitam di Kuala Pilah, separuh hari perjalanan naik kereta lembu. Jadi bila guru, bila bapa saudara dia sampai daripada Linggi, bapa saudara sebelah ayah Zaaba ni keturunan kaum bangsawan, juga kaum pembesar Datuk Muda Linggi. Jadi sebab itulah Zaaba boleh masuk sekolah Inggeris. Dulu tak boleh. Dulu hanya boleh masuk sekolah Inggeris satu-satunya adalah kaum bangsawan. Orang-orang biasa kampung-kampung hanya boleh, kalau nak anak keluar ataupun tidak buta huruf, mengaji pondok. Ini pondok sahaja, atau mengaji di surau-surau halako-halako yang mungkin tidak ada sistem, tidak ada struktur dan sebagainya. Jadi kaum bangsawan sahaja yang boleh. Jadi Zaaba kenapa dapat peluang tu adalah kerana walaupun beliau bukanlah langsung anak kaum bangsawan, tapi ayahnya, daripada sebelah ayah dia, Ahmad bin Yusof tu adalah keturunan-keturunan bangsawan-bangsawan Linggi. Bangsawan Datuk Muda Linggi. Jadi tu yang dia dapat peluang. Dan ketika mana ayah dia berikan dia papan hitam tu, dia tertarik dengan satu kertas bungkusan makanan yang bertulisan Rumi. Dia kata dia sangat-sangat berhajat nak tahu apa yang ditulis di tulisan Rumi tu. Sebab ketika itu orang Melayu hanya tulis Jawi saja. Itu yang menyebabkan dia buat keputusan masuk sekolah Inggeris. Dia kata janganlah ayah marahkan Zainal. Apa-apa pun tetap anak ayah juga. Keputusan Zainal masuk sekolah barat ni, sekolah St. Paul Institution tu, dia kata ketika itu hati dia berbolak-balik. Tapi bila sampai surat tu ke tangan dia, tiba-tiba hati dia bulat untuk mengatakan dia nak masuk sekolah tu. Dan ketika tu hanya ada dalam tak sampai 5-6 orang sahaja anak-anak Melayu yang masuk. Lain tu semua adalah termasuk mubalih-mubalih Kristian. Tapi Zaaba tetap yang hebatnya masuk sekolah mubalih Kristian, tapi boleh keluar sebagai ulama. Saya sebut semua ulama lah. Saya walaupun mungkin tuan-tuan ada atas ulama ni kena menguasai turas sahaja, tapi saya anggap bahawa beliau adalah ulama dalam arti kata seorang yang ahli ilmu. Seorang yang ahli ilmu lah. Kerana berani apa, dan juga sumbangan dia dalam menghasilkan karangan-karangan yang tidak sedikit lah. Wallahu ta'ala alam. Itu sahaja. Kita buka lah sesi diskusi-diskusi. Kemudian lepas ni kita nak lanjutkan ke Kuala Pilah pula. Terima kasih. Okay.